Jabatan Immigration JIM kembali menjalin kerjasama perkongsian maklumat menerusi memorandum persefahaman MOU dengan Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Langkah itu bagi mengatasi ketirisan cukai membabitkan golongan ekspatriat di negara ini. Ketua Pengarah Immigration Datuk Sri Khairul Zahmi Daud berkata, MOU sama pernah dimeterai pada Jun 2014 yang berkuat kuasa bagi tempoh 5 tahun. MOU ditandatangani kali kedua selepas tertangguh 2 tahun lalu akibat pandemik COVID-19. Menerusinya, ia membolehkan kerjasama perkongsian maklumat data ekspatriat yang bekerja di negara ini antara kedua-dua agensi. Data meliputi nama, warga negara, nombor pasport, rekod keluar masuk dan tarikh tempoh sah laku pas. MOU bersama tiga agensi ditandatangani Datuk Sri Khairul bagi pihak JIM, manakala LHDN diwakili Ketua Pegawai Eksekutifnya, Datuk Muhammad Nizam Sairi. RM20 bilion berjaya dikutip LHDN daripada ekspatriat sejak tahun 2014.